Hai, salam kuasa gun setan. Good morning. Ntar bara kenal le. Mayo. Ma beti. Hai kut kamu telan. Situng kain tu ngel dalek kenapa? Cidung kak ni bisi raget dah ni untuk dah kali jendah kak ni tapi yo apa sih Kalau jendela kau lah dulu, kau lah ibu dulu soalnya tak nampak bilik soalnya, kalau tu lah tak. Tak untuk kalian cakap nak berdisla. Situ kain tu jir, situ bujuk pun saya tak kau gitu. Hanya untuk tekan lihat je kena. Beti hanan hai hata wai. Tapi geleng kah nak sawan hai sawai beti. Ruang tinggal ni takkan. Sederhana lu. Ayo. Haji. Apa ya? Untuk beli ni tinggi kan tu. Nak bunyi tak tengah lagi ni. Beti lagi. Apa ya? Tak kasi ni. Apa? Oh, beli posa nanti nak kan cepelan. Beti kan juga orang ni. Cepel kaca tangan nak cari kutkan nasi. Posa nak pun nanti nak kan cium. Nyalah kaya kena pun cepel kaya. Posa kaya ia terodok giri odok kena. Hai, apa dah? Asal? Hai. Siju, eh? Untuk beti enak jom ke sana tu. Hehehe. Ah. Kau orang enak jom hantar mata telang kau. Kau sih? Hari itu beli tiki huin apa nanti tu? Anu ada tu, orang tiki kan orang tu. Mohon ke celaka noan celaka ina noan tu. Odi telaka nama uru doren tu katre. No posa ente nama tu non kena. Noda kira nama ur ti puter doren tu. Lolo kena noan ha. Mohon ah mesti. Posa akan tenang tu bawa puter na. Apa? Orang-orang nyuruh orang itu. Orang mau hui na? Orang dah city ke? Entah bilik nyuruh hui ke? Ada orang tiki hui na? Tada orang bilik pun fry lagi pun. Kila, he? Kila, setki kira bu? Nah, oh, bilin untuk fry hui kena, utun tu tu, apa pun tu tu, beti jepir senai kena,
जदि नया वीडियो खुशी आपे लाइक शेयर सब्सक्राइब और कमेंट पे आपे को सपोर्ट निहति आले दरकार तेन दिन के मा तबे नेक्स्ट वीडियो रे बाय बाय।